tengok impression macam mana. Boleh tak layan game ni? Kau tahu macam mana? Bukan sekali kau suarakan. Oh, mantap! Dekat D-Live pun okey. Oh, baik. Okay, ah. Mantap, boy. Rasanya hari ni layan God Eater 3 kita tengok macam mana. Best ke tidak ke tak tahu, brother. So teh teh ke macam mana? Best ke tidak? Best ke tidak ke tak tahu, brother. Tahu dia punya live stream tu cantik ke tak, bro? Okay, sebelum kita masuk, kita pergi ke setting dulu. Pastikan sound dia tu, music dikurangkan. Radio, radio okey, no problem. Voice language kita pilih Japan, biasa dah. Radio, alright. Go to the game. Siap. Ha? Siap. Ha. Siap. Ha? Oh. Ha. Boleh tahan, bro. Efek dia. Cun. Menarik, menarik. Siapa pulak ni? Mamat ni. Who is this boy? Oh. Cik. Mesti watak utama ni. Tu dia. Macam Naruto. おい、デッシュ。私は死なね。絶対だ。次はPW01408。お前だ。 Agak menyeramkan, bro. Oh. Wow, sengal. Ah, sayang aku. Rasa sengal dia tu. You. Mimi, what up, brother? Assalamualaikum, waniku salah hati. Wih, sengat. Bere bro, thank you for the share, for the like, brother. Ambil. Sign contract. Oh, ni rupa dia eh. Otagonis. Nama? Oh, tukar. Boleh tukar nama dia. Code name. Oh, code name.
Mak ai. Kok ni nak apa benda kok name? PW. PewDiePie. PewDiePie apa? Go eater, let's see how it goes sahabat. Ya. Let's see. Apa lah kok name? Serius tak keluar daripada kepala otak. Oh, okey. MHW. Apa aku name? I song. Style pulak kena tukar, doi. Mampang tanahnya. Tapi ni warna putih okey. Style. Oh. Pacok ambuk. Okey, baik kah? Pacok. Style pulak kena tukar, doi. Mampang tanahnya. Bo, nampak kan ke standard. Muka macam ni. Ni biasa nak. Ada banyak muka. Ni muka standard kot ni. Oh, mau sangat. Muka standard 9. Apalah Bani Debbie Rayo. Tak perlu voice handle. Ah, kita samplekan je. Random. Let's go. Eh, kenapa yang lain tu ikat tangan macam ni? Ambil lah. Menikat juga. Oi. Ikzo. Macam mana nak makan tu? Oh, dia tahan ni. Eh, kenapa yang lain tu ikat tangan macam ni? Ni lama sangat ni. Dulu dia kecil ke? Paling sekarang dia besar. Oh. こう、しまんがんぼ。どうした?ぼーっとして。悪い夢でも見たのか?シャキッとしろよ。相当濃い場所だ。俺もお前もそろそろおしまいが近いってわけだ。濃い海域の中で戦い続ければ体は朽ち果てる。 仕事ができなくなった俺らを港の連中が海外宿世話してくれるとは思えない。いずれ生命線である変色因子の投与を打ち切られて、あるいは荒神の巻き絵がおとりにでもされて、さようなら。ああ、サムブロ。グラフィックノットバッド、ナイス。ディアン、ベッドブロ。グラフィックノットバッド。 Seakan Monsanto sebab dia punya karakter utama dia tak bercakap. Sama. Tapi Monsanto Rise yang ada karakter dah bercakap, dia bercakap lah karakter dia. Monsanto Rise punya version lah. Oh, yeah, not dying.
Donna kotoga atemo akirame ne ette. Dakara kamu mau satu. Zettai ni shinu na yo. Tamu itu bercakap. Sambung. Tapi mau tak. First impression kita not bad untuk permulaan. Baik kejut kamera. Oh, dia unlock semua. Unlock semua baju-baju yang ada. Ya. Penuh. Apa benda yang tulis tau? Baca. Dia banyak bro. Apa benda itu dia? Banyak gila apa benda kau ni? Oh, mission. Kita ambil sendiri mission dulu ah. Banyak. Oh dia. Dalam masa 40 minit. Okey. Here we can choose the competence mission. Oh, mission. Oh, Hugo eh mula. Kita ambil sendiri mission dulu lah. Oh, dia. Dalam masa 40 minit. Okey. Ai, budak-budak pun kena. Wih, anak haram ni apa benda ni? Dah macam mengarut je. Oh, tugas kita cuma buat kerja je. Ai, buat mission je. Sempoi sangat. Baru, baru bro, baru lagi ni, baru lagi. Test dulu. Ni nak kerja apa tu? Thank you bro. Like, Miku in the house. Kerja apa tu? Kerja kilang brother, kilang pipe. Kilang buat pipe, operator pengeluaran. But malang sekali saya seorang saja operator pengeluaran. Alamak, gerak lu. Thank you bro for the share. Oh, thank you for the like for the share. Gerak lu. Thank you bro for the shares. Kau ni makan apa weh? Tak tahulah brother. I don't know. First impression je brother, tahu. Baru main. Thank you for the share lagi. Oi. Mantap bro. Oh, sharing tak apa boring. Apa nak buat eh? Kamera.
Lah tutorial ke? Anak ayam betul. Sochi wa dou da? Ore wa mondai nasa sou da. Thank you for the share lagi. Oi. Mantap bro. Pokok asal dengar suara kau stream, ha? Oh! Anak ayam, ya? Sorry, bro. Ni, RPA. RPA ni apa? Dive. Ooh! Mantap, beri. Item menu, item menu. Beres, beres. さっきの混戦のやつ。おお。お前と一緒だと。どんなやばいことも枠は。今言うと、ちょっとディスコ、じ。ちょっとディスコ。もし高台側が登っても。ああ。戦術的アドバンテージになる。それに地べたを這いずる荒神を見下ろすのも悪くない。エレボベゲ。 Kau memang kena-kena zoom ke monitor. Mata rabun bro. Tengok lu bro. Spek mata pula tak sedap sangat pakai. Tukar dulu. Apa kat mana nak pergi ni? Alamak, sesat ke? Tak nampak pun si makhluk tu. Oh, tu dah. Dengar lagi lah anak. Ai. Koi kaiki no naka de jissen ga dekireba, junno mo kuso mo nai daro. Oh, dia game dia ni. Isa. Alamak, sesat lah. Si makhluk tu. Eh, susah betul lah. Tak sudah. Tahu dengan mana, dari mana audio tu. Oh, aduh, thank you bro, thank you. Aduh. Ni RB. Oh. Bagi mantap lagi ni. Sini ke yang bunyi ni? Anjir betul lah. Desktop ni pula kuat ni. Oh. Bagi mantap lagi. Visual pula tak ada. Aduh, anak ayam. Oh, ya. Anh
Yeay! Terpasan aku. Tak habis. Thank you for the like, Fish. Dia masuk problem banyak aja ni. Anak ayam, betul. Sekejap. Tak detect lah. Mana benda tu? Visual pula tak ada. Aduh, anak ayam. Ya, ya, ya. Anjir, terpasan lah. Wow. Macam-macam lah problem. Thank you for the like, Fish. Screen black. Dia masuk problem banyak aja. Aaaaaah, cekik aku. Aku cekik hukum ni. Thank you to Fish for the like, for the share. Aduh, anak lah ni. Dia banyak problem pula. Okay dah. Aduh, aduh. Tak ingat pun ni. Oh, tengok duk black-black. Screen black. Okey dah. Tak ada dah perkataan anak-anak. Anak. Jentik telur. Apa? Jentik telur. Okey dah. Aku seorang je dengar suara kau eh. Aduh. Macam mana tu? Orang tadi Eiji ga ada dengung double ke? Tak ada kan? Tak ada. Rasa tak ada pun. Ada dua suara. Pilih tu. Okey kok? Rasa dah tak ada kot. Testing? Testing? Okey, yuk. Setting balik. Serius ke, bro? Double suara. Mantap. Pasti dah confirm tak ada. Bye bro, bye. そうだ。他のチームのやつが言ってたんだけどさ、ここに近い港が海域に飲まれたって聞いた?いや、初耳だ。だが港が海域に飲まれるなんて。Serious ah, macam Monster Hunter. Cuma ni okey sikit ada storyline. Rasanya dah menarik dah ni. Dah menarik dah ni. それがだんだんこっちに近づいてきてるって話だとしたら、どうする? さ、そっから先知ったところで俺らにできることないっしょ。せいぜい腹くくっておこうかなってね。確かにな。にしても階段だとしたら。Everybody, thank you for the comment tu. Dah beritahu dah pada macam-macam problem tadi. Okay. Yang apa benda yang diorang keep budak-budak macam ni ni? So, budak ikat tangan belaka? Dia macam robot pula. Nak kena ada aku gak kau oh, okey. Ni orang power, orang power tu. Ya. Tu ranking nombor 2. Okey. 40 minit juga. Kita unlock dia punya story dulu lah. Cih. VIP macam tu lah. Berada tu kan macam biasa tu. Ada dengan Genshin member. Genshin member. Miku tu. Miku Desu. Yeah.
Alright kat tu. Nak pergi serang dia. Bareh bros. Thank you. Thank you for the coming. Happy streaming. Ni tembok pula. Aduh. Tak bohong. Macam mana nak tukar di pistol? Select consumable use the item. Mantap bro. Apa ni? Sekejap. Okay. Ni padu ni. Padu lah. Ada barang, ada benda yang boleh revive balik ni punya nyawa dengan tu. Power. Stamina. Ya, tu macam Genshin boleh yang tahu saya tu. Betul bro. Ni dah macam pistol apa benda ni. Tembok. Yes. Konna mon daro. Jinki ni wa nan no mondai mo nakaso da. Deta na, Agami. Ma chodo ii. Buttaoshite modaro ze. Mantap bro. Jadi brother TJ ada kat situ tadi. Terlupa pula bro, TJ ada kat situ. Thank you, thank you. Mantap TJ. Thank you for the like, for the share. Thank you for the like, for the share. Yeah, thank you for the like, for the share. Mantap bro. Alamak, mampu. Tengok kekal pula hutan tu. Aku rasa kena kena upgrade dia punya tu lah bro, barang dia. Kena upgrade. Okay. Barang menunggang tak ada lagi ni. Manage item. Manage bullet. Faizal spendable. Hey, Faizal. Thank you for the like, bro. Mantap, bro. Thank you for the like. Mana menatang tu? Aku nak cari benda butang tu lah. Dia macam seakan-akan Genshin. Seakan-akan lah. Thank you bro. Oh, that's great. Bereh bro. Thank you for the sharing tanpa boring lagi brother. Oh, ni betul-betul pukul berapa ni? Bukan brother tak boleh tengok tu petang. Sekejap lah. Sebab dia sedap bunyi sound dia tu. Sound keymap ni.
Ah, tu dia. Ui, brother ni. Sherry tak pun boring betul tu. Sherry tak pun boring. Bagi tekan murus beli. Oh, mantap. It's not fair. Semua macam ni belaka. Sini tak boleh, tak boleh nak upgrade apa pun. Mantap orang kuat. Orang kuat tu bro. Orang kuat tu tutur tu. D7. Boleh tengok tapi lekat-lekat. Itulah. Itulah bro, kalau aku stream pukul 1 pagi tu aku tak tahu lah. Boleh kedok tau. 1 pagi. Tapi just a game ni pun best juga ni. Tak ada apa nak upgrade lah boleh. Matru. Playing, kau eater 3. Oh, ada cantik-cantik. Kau eater 3. Tuhan makanan. Dah. Tuhan makanan teruk nama dia. Kau tahu dah bro, nama Tuhan makanan. Kita ni makan monster je.仕事になるぞ。ついてこい。人気の最大の特徴はプレデターフォームだ。捕食による戦闘効果の測定が今日の仕事だ。俺たちゴッドイーターは人気で荒髪を捕食することで身体能力を一時的に上昇させることができる。はい、マクロウに。この力を有効に使えば困難な局面を切り開くこともできる。 Tuhan pemakan kok maksudnya Tuhan pemakan. Yo, tak tahu lah bro. Sebab kalau jadi bahasa Melayu jadi pelik tu. Dia punya apa maksud. Tuhan makanan tu nak jawapan dia. Kok itu. バーストアーツを試そう。今日の仕事の本番はここからだ。バーストアーツはバースト状態でのみ繰り出せる戦闘技法だ。人気のオラクル細胞と多重結合できる。俺たち英字にしか扱えない代物さ。荒髪を捕食バースト状態に移行してバースト状態に移行して。ベッドは。このサイクルを頭に入れて戦ってみるぞ。いいな。始めるぞ。先輩。 Takak ni sempoh lagi. Dia ada banyak combo juga ke J? Banyak combo. Banyak combo. Aku takkan ni aku apa yang ingat lah combo dia tu. XY. Lepas tu ada RB apa? RBX, RBY. RB, L, RT dia kot kot. Banyak lah. Bukan, tapi Muju pakai controller. Kalau pakai keyboard sakit tu. Game macam ni best pakai controller je. Kalau pakai keyboard sakit. Sangat butang kena ngapal. Boost up. Hey,
Ya. Tapi style unlock story satu-satu-satu. Maksudnya masuk je kita punya mission, habis mission ada unlock story satu. Macam ni lah, macam ni sekarang ni. Unlock story satu tu habis satu mini mission, unlock story lagi. It was scary. ドだった。新たな脳ドレベルは。まあな。しくじれば死ぬ。見返りはない。それでも生きるために俺たちは命をかけなければならない。それでも生き残った奴がいた。小さな抵抗かもしれないが心だけは意思だけ売り渡すわけにはいかない。 Macam nampak terbaca punya pelik. Ada order, nanti saya sambung. Bereh, ting. Ting tugui. Ayah bro. Bereh bro, got tugu ada order. Bereh. Ini. Itu apa tu? Take care. Persiapkan kerja. Mantap bro, mantap lah bro. Thank you for the 10 star. Moga dimuahkan rezeki dipanjangkan umur bro. Dimudahkan segala urusan. Ini apa benda ni? Ah? Let's get out there and give our today morning greeting. Malah kesiannya semua-semua macam ni belaka. Engage. Oh tu, tangan macam kena ikat juga tu. Beres, thank you. Yeah, thank you bro. Amazing, how amazing lagi. Aduh, amazing kau ane lagi belum lagi. Aduh. Amazing. Melekat kat sini je. Oh ni. Aduh. Ni aku kena faham apa benda pula ni. Midnight. Oh, ya Allah. Ni dah macam tu dah ni. Banyak gila. Macam mana benda? Bro, betul ke Windows XP dah tamat? Ya, Windows XP dah tamat lah. Memang dah tamat. Tak ada orang nak pakai lagi. Kalau bro pakai lagi pun, korang memang senang kena ransomware, kena virus. Sebab satu halnya Windows antivirus tu sendiri dah tak support untuk Windows lama. Jadi kalau siapa pakai lagi Windows lama, alamak dia tak ada apa lah. Ada sikit je sebahagian je antivirus yang support lagi Windows XP.
Tapi kalau bro nak open internet macam YouTube ke apa, Windows XP tak support lah sebenarnya. Sebab browser dia sendiri pun out of date. Browser, okay, browser mana-mana pun, Google ke, Mozilla ke, dah out of date pun. Paling-paling command pun bro pakai Windows 7 lah. Windows 7 masih ada support lagi. Sampai tak silap mungkin tahun sampai 2025, maybe. Sampai orang dah tak pakai Windows 7 lagi dah. Sebab market Windows 7 masih lagi besar. Pengguna dia ramai lagi pakai Windows 7. Mana ya? Orang dah pakai Windows 10 lah bro. Oh, sekarang Windows apa yang terbaik bagi kau? Windows 10 je. Windows 7 pun aku tak support dah. Semua komputer aku tak support dah Windows 7. Main Windows 10 macam mana pun terpaksa ambil. Kalau Windows, kalau Microsoft tak buat Windows 10, kau pakai lagi Windows 7. Serius, sebab Windows 7 best lagi. Benda diorang tu tak nak buat, tak nak update lah, tak nak apa-apa benda, dah upgrade ke Windows 10, Windows 10 lah. Untuk modern-modern baru, modern hardware-hardware baru, support ke Windows baru. Ini ni aku dah pening dah ni, aduh. Nak main upgrade dulu ni. Tu je boleh. Sekarang Intel jam berapa dah eh? Dah setengah aku tinggal kerja kedai komputer ni. Intel Gen 11 bro. Tu pun rasanya dah keluar ke tak keluar lagi lah. Kalau tak keluar lagi maknanya Gen 10 lah baru. Baru setakat Gen 10 yang dah keluar. Yang Gen 11 tu macam on the way lah. On the way nak keluar. Aku dah pening lah ni. Biar dulu lah. Sih ke. Oh, multiplayer pun boleh. Oh, boleh. Boleh main online. Ada dah ada uat-uat jenis sebelah je cepat. i9 je kan terbaru. Ya betul, i9 terbaru. i9 terbaru, jenis sebelah ni on the way nak keluar. Tapi ya siapa nak beli jenis 9? i9 gila babi. Harga dia bukannya murah oi. Ruh. Prosesor tu mau 3000 4000 kot satu prosesor saja. Tak mampu ke bos cakap i7 je. Hajimeru ka. Konkai wa engage no kouka sokutei da. Ore tachi age dake ga motsu kizuna no chikara. Engage wo hatsudou suru tame ni wa jouken ga aru. Aragami to kousen chuu ni otagai ga ittei kyuri nai ni iru to tagai no kannou ga fukamatte iku. Ryzen atau Intel? Aku ikut ni bro, depend. Tapi aku memang pilih, aku ni peminat Intel. Tapi kalau untuk PC kan, aku syorkan Ryzen. Ryzen 7. Ryzen lagi power daripada Intel. Walaupun dia cepat panas. Ryzen ni kekurangan ni cepat panas je.
Lepas tu aku tak syorkan Ryzen untuk laptop. Sebab laptop tak boleh. Laptop dia compact sangat. Kalau laptop better Intel. Kalau PC better yang Ryzen. Sebab dia punya processor power je Ryzen menang. Lagi kuat. Ah, mampus. Tapi kalau ikut bro rasanya tu lah sebab aku pilih dulu sekarang cuma aku tak ada PC desktop. Kalau Ryzen memang best untuk PC desktop. Kalau Intel best laptop je. Kemana pun bro diterima. Tak ada lah bro. Kita study sikit-sikit je. Sebab dua-dua tu ada pro dengan con sendiri macam mana. Sakat ni kau tengok Intel lambat dia punya pick up. Lambat dia punya tu. Dia macam tak berapa nak boleh nak bersaing dengan Ryzen. Ni dah kalah lah sepatutnya. Ryzen dah 7nm. Intel masih lagi dengan kekal 14nm. Apa benda? Memang out lah Ryzen. Memang out lah Intel. Nampak. もう大丈夫。ありがとう。優子からはあんまり動くなって言われてるんだけどさ。何もせずに助けてもらうのってかっこ悪いからさ。シアンベットラボドとメガギ単元。頑張ろうって思ってて。あ、どうがんわ、めちゃ半分。ないやんと。ありがとう。みんなも無理しないで。あ、これだけ。ディオアニンチでこわ、怖いな、ポド、ド、ラワン、ボディガード。 Bodyguard tu kuat sangat ke? Seorang je bodyguard. Ni rumah dia. Macam penjara. Kuat setan ni. Jawapan pengalaman aku sebagai seller Intel untuk buat kerja multitasking, contoh editing macam buat video, kerja grafik dan lain-lain. Ryzen pula fokus untuk satu benda. So, buat contoh untuk dapatkan performance game memang paling padu. Wow, okey okey. Jawapan dia untuk tu. Thank you bro. For the 20 star. Mantap mantap. Final expandable sent 20 stars. Panjang ayat dia. Tak tahu lah ni tu boleh kedok tu bro. Mantap bro. Tapi tu aku punya pandangan je. Kalau bro punya seller ni dah lain dah bro. Tahap information tu. Information. Macam mana aku nak upgrade nak tani? Thumbs up medium light skin tone open mouth smile. Benda blueprint. Oh. Tak apa lah. Belum lagi kok. Belum boleh lagi buat.
Sempoi gila game dia. Zeki. Ini betul-betul simple. Macam Monster Hunter tapi simple. Ya. Saja komen sambil bagi star nak suruh kau spin. Spin. Apa yang spin tu bro? Spin kau aneh tu, spin kau aneh tu. Ni. Alamak, aneh lagi serius ni. Eh. Eh, habis stamina. Anak ayam. Bila baca dia no. Ah. Pandai ni, pandai. Simple gila yo. Ah, pakailah bro. Cuma benda ni besar. Buat apa nak pakai spek? Mak tak pakai spek lah depan dia. Melainkan aku tengok yang Nintendo Switch macam ni. Ayah ni. Nintendo Switch ni besar dengan ah, screen dia. Cik gila kot. Mak tak nampak kot. Takkan aku tengok macam ni. Aku tengok dulu sini pun aku dah pakai spek. Dia kecil. Yeah. Malah nak pakai spek mata, serabu lah. Ngantuk. Ni spek mata ni dah bertahun kau tak tukar lagi ni. Sakit lah rasa. Bukannya makin elok, makin tak elok. Semakin lama semakin tak elok. Ui, tak bebas tempat dia. Kesian tu. Cakap orang yang sama je. Aku rasa mesti dia orang boleh keluar kat ni. Satu hari nanti. Macam kena jadi apa benda tau. Pelik. Oh, dah ada dua orang. Okey. Game ni aku tak tahu bro suka ke tak tengok game macam ni. Stay grinding you. Grinding pun taklah grinding sangat. My mission je. Bro, gua aula beres bro. Thank you. Thank you for the coming. Mantap bro. See you later. Selamat bekerja bro. Yeah. Kita pun tengah bekerja sekarang ni. Nanti jumpa lagi ya. Nanti jumpa lagi. InsyaAllah. Ah.
以上だ。確かに随分行くな。体に異変はないか。おう、今んとこはな。俺らはこんなところでくたばるわけにはいかない。始めるぞ。抜かるなよ。 おい! あ、どうした、ジーク。あ、いや、なんか港の連中に繋がんなくてさ。中継機の故障かな。まあ、この海域濃度なら不思議じゃないか。トルモン取ってさっさと戻ろう。 物はなしか。ち、最近ついてねえな。日頃の行いが悪いんだろうよ。うっせえってな。よし、そろそろ帰るか。オープン回線。どこのドイツだ。何言ってんのか聞こえねえよ。 なんだ、あれ。間違いねえ、階段だ。俺たちの港の方に向かってないか。くそ、なんだってこの時に。ここからじゃ先回りするのは不可能だ。 そんな、じゃあ港の仲間たちは。ガキども。騒ぐんじゃねえ。絶対手があるはずだ。仲間は絶対死なせねえ。こちらキャラバン、周囲のエイジに通達。繰り返す。こちらキャラバン、周囲のエイジに通達。現在海岸が発生中。こちらエイジ、海岸の状況を知らせろ。繋がった。話は後よ。この船の進路上に現れる。 解除して。何をする気だ。話は後と言った。いいから従いなさい。報酬の交渉は後からいくらでも聞くわ。本船は港の救援に向かっている。事態は一刻を争うの。了解した。直ちに向かう。港には英二のガキどもが取り残されてるはずだ。そいつらを必ず助けると約束する。通信補助検討を夜。 これがチャンスってわけか。 行こう。 Everything changes. Stop it now. 返そう。 全てを。 Whoa. 港の仲間たち全員で新しい明日を生きるんだ。 Yeah.
Allah Akbar. Uish. Uish. Ya, itu mana item? Sudah. Nak guna item macam mana ni? Level 2. Okay, bang. Itu kuasa dia tu, bawah tu. Mula-mula ada kawan yang dapat. Oh, yes.
Storm. Naruhodo, Naruhodo. Okay, asalnya testing untuk kita buat tutorial sikit sambil-sambil kita live ni. Sekejap lah. Sekejap nak buat tutorial sambil-sambil live ni tutorial. Hari ni special sikit. Mana tu dia tu? Okeylah, sambil-sambil saya live hari ini, saya cuba bagi tutorial cara membeli star di Facebook Chrome di mobile menggunakan mode desktop. Cara dia ialah tekan di sini, tekan desktop site, selepas itu pergi mana-mana live, tarik lerek ke bawah dan ada nampak butang star di sebelah itu, tekan. Ya, yeah. Testing. Yes. Ya, yeah, perasan. Kadang-kadang dia tak dapat ni. Ya, yeah, kita refresh. Reload. Kita reload dulu. Okay, tekan ini, tekan buy. Ya, pilih-pilih 100 ke 790 terpulang, berapa ikut bajet. Tak boleh, ni kena beli sebagai profile dengan beli sebagai page. Lupa. Oh, ini baru boleh beli. Ya, baru boleh beli Facebook Pay terpulang. Nak pakai ini pakai kad ataupun pakai telefon. Telefon tapi sebab sekarang ni dah pakai kad jadi so pakai kad jelah. Untuk dia selepas beli boleh send. Jadi itulah rasa senang sangat dia punya tutorial untuk kali ini. Okey, terima kasih. Alright boy. Sekarang ni kita bagi tutorial sikit. Alright boy.
saya cuba buat tutorial cara beli stuff, tapi memang dah mod desktop di mobile saja. Cara ini apa? Hello, hello. Hello, hello. Tengah buat tutorial, bro. Hello, hello. Wadak, wadak. Hello, hello. Hello, hello. Tengah buat tutorial, bro. Ya. Hello, hello. Tutorial sebentar. Oh, ya. Sambil-sambil live stream, sambil-sambil buat tutorial. Sebab tadi tak ada orang, bro. Tu yang tu tu buat live stream, tak ada orang tengok. Dia ya, kita sambil-sambil kan. Ya, sambil-sambil live stream, sambil-sambil buat tutorial. Sebab tadi tak ada orang, bro. Ya. Ya, tu dia. Kita dah siap complete dah kita punya tu tutorial. Cara beli star di menggunakan phone sangat senang kot, insya-Allah. Thank you, bro. Thank you, Izu Davisan. Thank you, Davisan, for the like and share. Yeah, mantap, bos. Adios. Eh, adios. Arigato. Adios. Jadi double ni, tak ingat. Thank you, bro. Lagi sekali. Let's do 50-50. Ini kita main game lain, bro. Game God Eater 3. God Eater 3 ni taklah movie sangat rasanya. Ya, tak movie sangat. Ayah Nescafe panas. Bertengah tu ke? Tengah nak live stream personal strike 5 ke? Doitashimashite. Ya, arigato, bos. Konbanwa ke? Itu adalah satu taktik lah, taktik. Supaya tak lah orang terlampau beli di Facebook app kan. Mahal. Kau tengok tu mahal sangat star kat sini. Aku dah cek-cek balik desktop yang paling murah sekali nak beli. Tapi cara tu boleh apply sama pada mobile phone, ya. Baru je lepas post tadi dekat page. Ya. Tak, malam sekarang stream Final Fantasy 7. Ah, yang lama eh. Mantap, bro. Boleh main, boleh bawa game tu. Kita tak boleh nak bawa game tu. Give up. Ini seakan Monster Hunter game ni. Besok rasa nak tukar Taste of Berseria kepada Persona 5 Strikers kot. Ya, boleh. You good. Yep, game yang lama. Yep, you good. Baru best sikit daripada Damn Prison tu. Oh, comel Lil. Bye bye. Mana mock ayuh dia? Siam betul lah. Sebab mood best pula main Persona 5 Striker. Kita tengok impression pertama. Kalau aku main pun tak boleh. Kalau tengok video tu balik, mak aku bosan.
Tak boleh buat apa. Bosan. Ni okey sikit lah. Yang ni better sikit. This is better sikit. Film eh. Alah. Bongok ke masuk dalam bilik orang perempuan. Mana lelaki? Man. Baru dia. Dia masing-masing minat berlainan. Betul, you are right, Davison. Sebab bro ada ni PS. So bro memang boleh grinding game PS pun. PC mana ada? PC dah tahu yang Persona 5 strike keluar. Yang mana? Yang lain mana? Mana? Nombor 4, nombor 3. Yang sebelum ni. Memang sakit sikit dah. Bila tak tak main ikut siri. Ya betul. Yeah bro. Naruhodo. Ni Emmy. Yokoso, yokoso. Stream malam ni pukul apa bro? Pukul 8 eh? Saya ke kat PC tu kat Steam or Epic Store. Steam bro. Persona 5 Striker dekat Steam. Epic Store tak ada. Kat sini tak ada. Bagi dia dekat tu je. Lepas tu satu lagi kat Nintendo Switch. Ada Persona 5 Striker. 9:30 malam. Kemungkinan aku tidur kot. Minta maaf kalau tak boleh masuk tu sebab kemungkinan aku tidur. Kemungkinan. Kalau pagi selalu 9 pagi. Bagus bro. Ada schedule tu bagus eh. Ada schedule masa tak apa sebab bro full time. Full time boleh duduk dekat depan komputer. Aku tak boleh. Ikut mood juga. Sebab kerja bawah tu busy lah. Arah kami. Tak apa. Apa Davison, thank you lah. Sebab bagi tahu apa benda tu nama. Pasal stream di live kan. Stream di live tu ada memang test. Memang tengah test benda tu. But actually memang tak ada follower pun. Tapi saja test-test je. Hajimemashite. レーダーがまともに動かなければ我々にとっては死活問題ってことよ。故障でもしてるのか。艦のレーダーは名前の通り高い艦能能力者がいて初めて運用できる。 apa benda D-Live tu bro pun buat saat hari-hari ke bro? Kat D-Live? Ada ramai follower ke kat D-Live? Susah sikit nak dapat follower kat D-Live sebab tak famous lagi D-Live tu. And also established pada 2018. Faham. Dilah ni rasanya PewDiePie. Dulu PewDiePie masuk situ. Menampok PewDiePie dalam tu. Tapi PewDiePie kembali balik kat YouTube. Yelah. Bukannya power sangat. Tapi follower pun dekat 1 juta tu. Aku start Dilah bulan 11 2020. Baru ada 50 follower. Mantap bro. Bulan 11 2020. Ada berapa follower? Okey. Aku sendiri pula tahu berapa follower kat D-Live. Asa setakat ni tengok jadi kosong. Kosong je. Macam ada apa. Ini pun sebab buat pun saja-saja. Nak test market saja. Nak tengok statistik macam mana. Loyalty no saikou shou wa kanou da yo na. Roku demo nai shimoto ni harau okane wa nai wa yo. Mantap bro San, mantap.
Ada jadual tu, mantap tu. Kita jadual lah apa nak buat tahu lah. Tak dapat se. Kepala otak ni. Sebab tak ada rehat sekarang ni. Gila best sebab achievement dia senang ni boleh push in juga Facebook. Basuk. Gila best. Achievement senang tapi lah viewer, follower belum tentu. Belum tentu dapat lah. Ini nak pergi mana ni? Awal-awal je lah lemon system macam Abista system. Oh lemon. Achievement nak dapat supporter button hanya perlu 200 follower saja. Boleh follow 4 follow. Tak drop. Follow 4 follow. Okay lah sekejap nak tengok dekat delay. Follow 4 follow. Tak drop. Follow. Nak follow siapa lah? Tak tahu nak follow siapa. Music ke? Nak follow tak tahu. Genshin Impact. Okay kok. Ada seorang ni. Tengok. Macam tu. Follow. Metro Games, Far Cry, Roblox, League of Legends, D-Live. Tak tahulah, follow. Education, Rocket League pun ada kok. Bagus. Station ni mana dia? Boleh music. Boleh music kok, power lah. TV station Robocop Dota 2. Maksudnya kau follow aku, lepas tu aku follow kau tak drop. Oh macam tu. Okay. Muka nama dia Davis Sun ke? Sekejap eh. Davis Sun. Tak tahu David. Kan Davis Sun. Lupa bukan Davis Sun nama dia. Davis Crimson lah. Davis Crimson. Oh betul ada. Ya. Baru nampak. Nice. Sekejap. Aku punya delay aku. Rasanya setakat ni memang tak ada orang. Ni following saja. Oh waktu tengah live. Saja buat. Hidro minimum kat delay adalah 4,250 lemon. Persamaan 51 USD. Satu minggu je dah dapat duit. Oh, senang ah. Senang sangat tu. Yo, betul. Saja testing market. Okey. Kat YouTube pun ada satu testing. Bukan tak ada orang. Tadi saja testing dekat YouTube. Lepas tu dekat satu lagi dekat Twitch pun testing juga. Ya, memang testing. Banyak je testing aje. Ya. Tapi dah tahu berapa orang yang tengok sekarang ni. I don't know. Satu ke dua ke, I don't know. Davis Crimson, ya. Aku dah follow dah bro.
Davis Crimson. Jeffrey D lah, Jeffrey D. Muzik kau pun boleh nyanyi semua jenis ke lagu kecuali lagu carut-mencarut. Okey, okey. Mana aku nak nyanyi lagu mencarut-mencarut? Ada melahan. Lucu lah bro. Lagu lucu. Carut-mencarut mah tak ada lah. Kita tengok dulu. Dia punya ni macam mana nak upgrade weapon ni? Blueprint. Oh. Oh, faham, faham. Ini ni. Boleh je mana-mana pun. Maybe weapon. Plus. Community sana pun bagus juga macam Twitch. Lagi lama kau stream, community akan bagi call free lemon. Mak Saleh ada je suka nyanyi lagu carut-mencarut. Oh. Oh my god. Kenapa ada dia suka lagu mencarut-mencarut ni? Lagu carut-mencarut. Jadi viewer pun kau boleh jana income sebab ada sistem kotak harta karun giveaway. Oh. Mantap juga ah. Thank you bro. Ui. Dia punya information tu. Ui. Aku dapat live lah bro. Dapat. Hari ni betul-betul special kau rasa dapat hari ni live dia. Nak buat tu dah. Biasalah dia orang nak dua pasangan lepas stres kerja. Aku pun tengah stres kerja kot ni. Wah, boleh karaoke dalam tu. Tapi tak ada orang. Kalau Bigo ada. Bigo ada. Kalau Bigo ada. Orang nak menyanyi. Memang aku pun semalu lah. Bigo dah. Aku pun malas nak dengar Bigo dah. Tapi kalau serius, kalau orang tengok aku punya live stream, rasanya aku cakap Melayu je. Nanti kau tengok aku live di live hari Sabtu nanti macam mana. Sambil karaoke lebih jepun lagi sambil main MHW. Ni kau tengok aku di live dia. Oh. Boleh bro, boleh. Apa tu? Mama Hero, wadah mantul kau itu. Habis dah ke? Dah cari pemenang dah ke? Congrats bro. Bro. Mantap bro. Mantul kot kita eh. Anjing dah jari pemenang lah ni ke. Aduh eh. Beri bro, Davison nanti aku tu. Aku nyanyi tak sedap by the way. Tu je aku bagi warning. Okay. Boleh nak tu de, boleh kok, boleh ni ke bro? Apa tu nama? Kolak. Boleh kolak dekat dekat di live. Kalau boleh kolak best juga tu. Rasanya aku tengok tadi yang bro bagi link tu je kau boleh kolak. Dah settle dah, nanti kau update. Ya. Itu dia Hairusan. Thank you Hairusan for the coming. Ni lah game dia. Macam Monster Hunter eh. Simple lah Monster Hunter tapi macam simple. Ni sepatutnya ada mission kat sini tapi kena cakap dulu kot. Ya. Okey. Dah boleh dah. Okey, repair.
Boleh! Hari Sabtu ni bro! Bro. Lagu Jepun kena pandai. Yang mana yang boleh tu boleh lah. Lagu Jepun mana tahu. Mantap bro! Yeah! Kau boleh join di live tu. Special. Sabtu tu hari apa? Hari Sabtu waktu pagi eh? Kau nak lagu pilih Melayu or Mak Saleh pun boleh. Oh. Karaoke lagu Jepun kat di live. Kau berapa bro di live? Pagi dan malam. Ah, ikut schedule eh. Okey okey. Okay, 9 ke 9 eh. 9-9. Okey cantik je bro. 9 pagi atau 9 malam. Settle tu, Hairusan lah settle lah. Okay, beres. Astra Chain ni bila boleh beli oh. Macam best lagi grafik dia daripada yang ni. Shoo, casting off. Hashim. Pagi dan malam. Di live viewer suka music karaoke dan podcast sana anyway. Yeah, betul lah. Dan aku kurang suka kalau main game ni. Buat bosan lah game ni. Aku bukanlah seorang perwira. Gagal menghunus senjata. Namun hati rela berjuang. Namun dengan cara sendiri. Demi cinta ini. Makan! Yo! Besarnya! Besar? Yahoo! Oh! Ambil kau! Sama macam Monster Hunter! Yo! Tapi ini lagi simple bro. Shum! Oh ya. Aku karaoke mampu 1 jam je nyanyi. Tu pun tak larat dah. Dilah kalau kau nyanyi lebih dari 6 jam, komuniti akan bagi kau lemon. 6 jam weh, gila mambang tanah 6 jam. Komuniti bagi 6 jam nyanyi, gila bapak. Nyanyi lagu apa? 6 jam. Jadi DJ radio lah gitu. Duk 6 jam itu baik jadi DJ radio. Apa khabar? Selamat pagi. Selamat pagi. Mak Saleh karaoke 20 jam lagi dahsyat. Aku dah speechless 20 jam nyanyi karaoke. Gila. Giling kepala, brother. Giling kepala. DJ radio streamer ramai sana kat D-Live. Oh, DJ radio. DJ radio kalau tayang movie tak boleh kan? Rasa tak boleh kot. Copyright tu. Oh. Movie. Kalau movie boleh buat, tengok movie lah macam tu. Apa cik tengok cerita anime. Aduh. Lul. Kalau boleh jualin kolak, aku, kalau aku ingat, aku ingat. Hari Sabtu bro eh. Sabtu eh. Nanti kau godek-godek tengok streamer music. Yeah, yeah. Godek-godek eh. D-Live. Kita cuba tengok dulu. DJ music. Ada. Masya Allah. Banyak. Papa para para dance ya. Thank you brother.
Mantap bro, movie ada yang boleh free site, movie boleh stream situ. Kalau Netflix tak boleh. Oh, Netflix tak boleh. Ada bro. Ya, silok. Eh, akau, thank you for the like. Mantap bro, ada belaka kat sini. Oh. Music-music ni. Oh. Pape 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 para para papa. Pape pape papa para para papa. Oh, sambil-sambil ya, sambil-sambil. Ada orang dalam tu aku punya tu apa benda tu? Aku punya tu dah update lah dia punya tu sikit. Dah upload lah dia punya apa tu tutorial ya, tutorial ya. Tutorial dia. Haa, nampak pun. Pape pape papa para para papa. Pape pape papa. Ambil kau, pusat tu ni. Mantap. Mantap bro, di live boleh di live. Apa ni, boleh kita boleh collab kot di live apa ni. Tapi tak semestinya nak karok semua. Kita boleh nak cari apa. Kita boleh chatting ke, lepak Discord ke. Cari aktiviti dulu. Aku tengah mencari aktiviti sekarang ni. Aku macam bosan nak main game je. Macam lain pula. Tapi kat Facebook tak boleh nak main karok. Mampus lah kena copyright eh. Mana je? Return gate. Ni? Dan dengan dia kata, berjelek lidah aku ni. Saya boleh tahan ni. Malam ni kita stroll dulu. Tengok kat D-Live. Sekejap, mission ni dulu. So, tengok dekat tu dulu. Lah, jadi karaoke kat D-Live. Buat je 1 jam 2 jam dulu. Oh yeah. Beres bro. Mantap bro. Ya ni yang paling best ni punya brother ni. Ni sharing tanpa boring ni. Ada je dia punya sifu dia tu. Power. Arigato sensei. Oh ni oh, power bro. Arigato sensei. Tolong delete ability. Kochira koso ya. Laju bahasa Jepun ni. Itu Jepun sikit je boleh tengok pun. Apa benda lah ni oh. Si mamak ni nak. Kochira koso. Mantap bro, peace. Wadak-wadak yo. Nanti kita jumpa brother di pukul apa tu? 9.30 eh. 9.30. Main game Final Fantasy eh. Grafik lama ni kurang sikit lah. Dah lah macam Pokemon. Mari boleh dia tengok dia lah. Macam Pokemon betul dia. Kalau dia berlain sikit tak apa. Ni Activision. Pa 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 p
Azlan Akbar, thank you for the like. Final Fantasy 7. Ia macam Pokemon lah, serius lah. Pokemon lama. Aku tengok apa yang macam Pokemon ni. Tiba-tiba aku punya mood aku down terus. Alah, Pokemon. Minggi zaman dulu. Bosan tengok lah Pokemon ni. Thank you for the like, for the share. Game old school ni. Ah, Azlan pun cakap game old school. Game old school, gila-gila game old school. Kita grafik lama tak boleh, tak boleh go sangat. Grafik lama. Apa yang nak cakap semua? Mampus. Everyone here is so nice. Dengan cerita susah boh. Dengan cerita susah. Apa ni? Game ni ke? Game ni susah kan? Apa boleh buat, terpaksa layan old school. Ada ke terpaksa? Rasanya boleh pilih tu. Apa ni macam terpaksa ke? Terpaksa terus eh. Baik tukar dia game tu jadi Pokemon je. Tak ada orang nak tengok awal game Pokemon. PCU. Aduh, mana dia nak cakap lagi? Makhluk mana dia nak cakap ni? Ni? Nak kena cakap-cakap dulu. Dengar cerita. Ni dia. Cuba berehat dulu lah. Ni apa ni? Tak ada. Sebab nak ada konten dalam page aku. That's why lah baru dia gelar Die Hardcore RPG Gamers and Fan. Ni jawapan mantul ni bro. Uish, 304 hari? Azlan Akbar 304, betul ke? Lama eh? 1 tahun ke lah aku buat page ku? Ke Facebook yang scam aku ni? Final Fantasy 9 dengan Final Fantasy 8 dah settle. Nombor 13 tak ada ke? Nombor 10, thank you for the notify brother. Thank you for the notify. Tapi follow wish tu pelik. Follow wish tu aku pelik tu. 304 ni macam dah dekat 1 tahun. Page aku ni aku tahun berapa page aku? Masa baru je bulan berapa hari tu lah, lupa lah. Lama gila kot. Serius? 304 hari? Macam dah lama berkenal. Terkejut juga. Thank you for the notify, thank you the follow wish tu. Follow wish tu rasa macam pelik gila. Rasa macam tak logik akal kat situ. FB gila kot. FB gila. Terkejut bulat mata aku. Betul ke 304? Betul ke? Tak sampai 1 tahun lagi kot. FF10 dah ramai sangat streamer-stream tu. So jadi macam common game tu. FF13 lah rasa kurang sikit gameplay dia. FF15 kecewa habis terlampau short story. Ni 16 tadi? Tak, 16. 16 tak ada lah rasanya. Tak apa, sekarang kita kenal-kenal. Ha, ni mantap ni ayat dia punya. Salam berkenalan bro. Pelik juga tu 304 hari tu. Oh, gila babi Facebook. Sangat tak logik. Ah.
FN16 akan datang ke PS5 bulan 7 nanti. FF16 weh. Tak apa, sebab Final Fantasy ni memang common sangat dengan PlayStation player. Aurat. Tak boleh sensor dah tu, bro. Oh. Tak boleh sensor dah. Ada bunyi double ke siapa dia? Bunyi double. Tak maaf. Wow. Dua ada seorang lagi? Oi. Oi. Daijoubu ka? Anta, namae wa? Asa ni dia ni bukan macam orang lah. Tak apa bro, nanti FF16 nak tengok gameplay macam mana. Best ke tak best ke FF16 ni. Kita tak ada PlayStation, nanti boleh tengok lah orang lain lah. Tengok orang lain punya game je. Akan datang boleh beli Astral Chain kat Nintendo Switch. Ya, try Nintendo Switch macam mana. Best juga Astral Chain. Grafik dia lagi power daripada ini. Ini biasa macam kartun-kartun ni. Macam anime. Huh. Yoroshiku na. Aha, yeah, kita tak ada lagi PS5. Mungkin bulan 5 or 6 kot aku baru dapat beli PS5. Semoga dipermudahkan rezeki bro dapat PS5. Wow, mantap kan? Ah, tu dia. Thank you bro. Tengok dulu macam mana PS5. Tapi kita bukan peminat PS5 jadi itulah. Minta maaf, kita tengok saja orang lain. Nintendo Switch je. Yoroshiku. Yoroshiku onegashimasu. Ya bro. Yoroshiku. Thank you bro. Amin. Ya. Tunggu PS5 Slim. Eh jangan. Jangan beli PS5 Slim. Beli PS5 Pro. PS5 Slim. Jangan. Beli PS5 Pro. Ada kekurangan tu antara dua tu, Slim dengan Pro. Macam PS4 lah. PS4 Pro dengan PS4 Slim. Saya ada beza sikit. Kalau Max cakap mesti pakai yang gempak sikit lah. Pro terus ambil. Tak pakai Slim. Oh, ada perempuan dalam tu, dalam kumpulan kita. Woo. Ada seorang lagi dah. Dah masuk. A company. Ada paling-paling tidak pun 4 juga. Sama lah. Sama je. Genius akan dengan Monster Hunter. Ya. Yeah. Happy streaming, brother. Ya. Yeah. Happy streaming. Thank you. Mantap, bro. Thank you for the shake coming. Mantap bro, mantap. Salam berkenalan. Kalau ada Nintendo Switch best sikit. Boleh lah main Monster Hunter sama-sama. Yo! Tu dia. Oi!
macam menunggu brother tu ni. Ayam. Tu boleh lah bro. Yang lain tu lagu apa benda lagi. Kalau ada orang sanggup donate or sponsor aku Nintendo Switch, okey je. Nak suruh aku stream MHRI 12 jam boleh je. Send the challenge. Gila 12 jam MHRI. Gila. Kalau harga murah tak apa benda tu. Harga bapak mahal. Kita punya rezeki tak cukup makan lagi. Kalau aku ada rezeki lebih, aku beli kot baru satu ya. Tengok lah. Haa. Rezeki kalau ada gaji besar satu bulan. Kita nak beli barang-barang kita pun dah ciput dah. Lagu Mirai Air. Kalau Nintendo Switch yang light tu bro, RM500-600 dah. Yang kata apa? Yang light. Yang tak boleh cabut benda ni. Yang tak ada dock, tak boleh cabut yang ini. Yang ini ni mahal ni. RM1,003 ni kot RM1,005. Yang light ni tak boleh buat apa-apa yang macam ni. Boleh ucah. Yang ni sedap sikit. Masuk itu, main Pokemon lah gitu. Senyuk. Best sikit. Bye. Ambil dulu. Cuma kita pakai filter kucing. Macam harga PS4 dah. Konsol ni saja bro harga macam tu. Bayangkan lah. Konsol ni saja macam ni pun dah harga RM1,005. Aduh. Berat tu. Tak boleh kata apa. Mahal gila kot. Lepas tu kalau game ni satu tu kan. Aduh, game dia $60 satu bro. Sakit beli. Wow. Lepas tu aku buat aku spend sikit je. Aku spend game sikit-sikit je. Beli lah. Okay, yang aku nak main aku beli. Macam Astral Chain lah dalam tu. Astral Chain dalam wishlist. Kalau Monster Hunter Rise wajib beli bulan depan. Sebab dia memang betul-betul nak main Monster Hunter Rise. Wajib beli terus. Astral Chain ni nanti dulu. Pokemon tak tahu macam mana. Tak nampak gaya lagi Pokemon ni best dia ke tak. Tapi kalau Pokemon sok macam best pula. Astral Chain, Ruin Factory, Xenoblade, Fire Emblem is my wishlist. Astral Chain tu ada tu, sama. Lepas tu satu lagi, Ruin Factory 5 aku nak tengah menunggu bro. Haa, tu best gila. Ruin Factory 5, woo. Termasuk MH Rise sekali, ya. Ui, geng-geng kita ni. Jumpa geng-geng satu kepala yang minat RPG. Ya. Tapi aku RPG tak semua aku suka. Aku tengok-tengok yang mana yang best. Big grindingnya kau-kau. Oi.
Oh tu. Sedap pula bro kau eater ni. Kau tak sedar-sedar lah main apa jam ni. Dia berkecik dulu. Layan je. Tak apa aku layan je. Sebab tim dia ramai. Tak bosan sangat seorang je. Kalau Monster Hunter, wajib dah seorang mula-mula. Lepas tu baru boleh join yang ramai. Best tu. Ha tu. Oh. RPG ni best bro kalau boleh main. Boleh join online ah. Ya. Yeah. Tapi aku tak beli lagi game ni. Tak ada duit. Aku baru first impression tu. Kalau ada orang suka main game ni sama-sama best sikit nak join. Your venture. PS1 pun hampir semua JRPG layan kat dulu. Oh, patutlah. Peminat RPG. Mario dok minat bro Mario. Peminat Mario dok. Rasanya kurang kot. Sebab Mario ni gitu-gitu je. Mana pulak makhluk ni? Best bro, best. Go eat the best. Not bad impression aku untuk permulaan ni. Allah akbar. Layang ni, game ni. Apa jam lah? Apa jam lah layang ni? 2 jam lah. Tak puas hari, rasa tak puas hati. Haha. Dinding kau-kau ni habis buat apa lah. Tujuh lah. Ah, anak ayam. Oi. Sui Koden YM 1000 FF4-9 Xenogear Legend of Dragoon Vagrant Solitaire of Legarasporia. Wow. Banyaknya. Apa benda ni? Sekejap. Mario layan kat dulu. Main yang 2D side scrolling. Oh. Bongok. Wah, mantap bro. Ni ada juga sikit-sikit lah. Ada sikit-sikit lah. Kalau bro peminat PlayStation, ambil beli PlayStation lah kata. Tapi kalau tengok tu senarai-senarai game tu semua PlayStation belaka tu. Mario tu gitu-gitu sikit. Ada sikit je Nintendo. Macam tak berapa sesuai nak beli Nintendo. Kalau Nintendo pun harga mahal juga. Kita ni peminat Nintendo, kes je game Mario kita minat. Game Mario apa lagi? Apa yang best-best tu? Yang ada dekat Nintendo Switch. Ada lagi Chrono 3, Chrono Cross dengan Raven dengan lain-lain. Oh, ada lagi. Kat mana menatang tu dia keluar? Eh, ikan. Tak ada kuasa.
bos yuk. Hey, game yang bro senang itu PS5 punya game ke? Apa lah. Memang patut lah bro beli PS saja. Fokus yang game PS je. Better lah, bagi aku better bro pilih yang PlayStation lah. Tapi sebab community PlayStation memang betul-betul ramai. Ramai gila community dia. Kalau bro beli PC, boleh lah kita main sama-sama Monster Hunter balik. Lepak balik Monster Hunter Iceborne. Best sikit. Kalau ada kalau ada yang PC Monster Hunter Rise lah, tu lagi shock lah. Tak tahu tu. Rasa dia orang pun dah tak main dah ni. Apa Monster Hunter World Iceborne kurang dah sikit. Ada tapi macam kurang sikit. Orang lebih pada nak grinding Monster Hunter Rise pula. Ya betul. Tengok community PS memang ramai ya betul. Kalau PC ni betul-betul terlampau banyak tapi yah, orang lebih kepada nak konsol. Tapi sekarang ni aku kalau beli Nintendo Switch, aku tak tahu game apa yang viewer aku minat Nintendo Switch. Tak ada sangat rasanya. Menaikkan lah game-game style Mario, Pokemon ada, Naruto tu lah. Kita pun Rocket League, aku rasa. Dapat PC minggu depan baru dapat PC. Hu tak sure hari apa nanti. Okey. Apa ya bro? Harap dipermudahkan urusan bro dapat PC. Nanti kita main insya-Allah dapat. Kalau bro dapat PC bro beli Monster Hunter World. Haha. Pastu boleh lepak balik ah Monster Hunter World balik. Dah lama dah ada open Monster Hunter ni. Mesti rasa kekok lah nak main benda ni. Asyik benda ni je. Nintendo ke, fokus. Tak bro, mantap. Tak tahu nak kata apa, terlampau banyak yang bertulis tu. Semua game-game PS kat sini ni. Tak pernah dengar. Tak ada dekat tu pun. Dulu. Bagi aku banyak ada tu kat Switch. Zelda, Rune Factory tu lah. Peminat juga eh. Kita minat ada yang bro sebut tu ada satu. Monster Hunter Rise, Astra Chain, Rune Factory 5. Yang Harvest Moon tu tak kot kurang. Fire Emblem pun kurang. Zelda pun kurang juga. So pun sama, aku pun kekok Monster Hunter World lepas main game lain macam-macam. Kekok eh. Kekok gila tu. Alhamdulillah. Tujuh lah. 2 jam. Thank you. Yeah, dah main game Persona 5 Strike ke FF7 Fallout 76 lagi. And also Tales of Berseria je ada. Dah kekok minum lagi. Aduh, kekok tu gue. Mujulah game ni lebih kurang dengan Monster Hunter. Mujulah adalah sikit-sikit. Kan buat Monster Hunter lagi susah sebenarnya. Lagi ni lagi simple.
Shocknya dia ada comrade. Ha, walaupun main single player ada comrade. Nasib aku cepat geras balik MHW sebab dah terbiasa macam-macam main game jenis RPG. Ha. Nanti kita bagi sudut pandang pertama Astral Chain macam mana. Best ke tak? Adakah grafik lagi gempak daripada God Eater 3? Ha, kita nantikan di bulan 3 nanti insyaAllah. First impression terhadap Astral Chain. Tempat save file dia kat bawah tu je. Aduh. Jauh. Okey lah bro. Rasanya sampai di sini sajalah. Kita save di sini saja. Anyway, thank you lah kepada bro E. Davison. Davis Crimson Gaming. Hilmi San apa semua tu ya. Ramai yang komen ya. Terima kasih hari ni. Rasanya hari ni meriah sikit lah. 24 hari bulan 2 ni tercatat. Tercatatlah date nya meriah sikit. Kita jumpa community yang lebih kurang suka. Suka sama suka. Alright, see you later bro. Yeah, thank you bro. Peace. Kita habis sampai di sini dulu ya. Mata ni. Mata ni. Ya, aku takap tu, kita takap. Bro. Mata. Mata ni bro. Bye bye.